kalau buku pada SK Komis saya peras sekolah. Pandai ke belajar cakap Inggeris? Boleh ke baca? Okay, itu yang membelenggu fikiran saya. Okay. Mari-mari saya akan gelak, seronok kan? Mari-mari bermaksud mengajak, jemput untuk bermain. Kali ini bermaksud cahaya. Cahaya. Ya, cahaya. Dalam bahasa apa? Bahasa jemput. Okay. I think itu cantik. Apabila ibu saya pulang daripada negara Jepun, anak saya seronok saya nak main online, tak nak tidur malam. Okay, dia suluh sana, dia suluh sana, dia suluh sini, suluh kat muka. Lepas itulah kecantusnya yang ada saya. Pancarkan. Kita boleh dirikan sendiri. Okay. Warnanya untuk dirikan.
agak lebih menarik. Kalau tak pernah sekolah, mama kan tak perlu bayar, tak perlu beli. Benda dah ada dekat perasaan. Agak berkos sikit lah 6 minit. Tapi kalau saya diberi peluang, saya akan upgrade lagi bahan ni. Mungkin saya akan gunakan apa-apa yang dah ada. Saya akan cuba untuk buat macam mana untuk keluarkan lampu tu, insyaAllah. Jadi saya kena buat lagi benda untuk daerah saya dan juga sekolah.